Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah, ini saya akan tunjuk bagaimana cara mudah untuk kita menyumbang kepada Smiti dan Roizah. Sambil-sambil kita berehat di rumah, kita tengok-tengok handset, kita boleh untuk kita menyumbang kepada Smiti dan Roizah dengan cara yang mudah, iaitu yang pertama sekali, kita boleh download aplikasi Snap and Pay melalui, kalau kita pakai handset Android, boleh download melalui Gedung Play. Kita buka Gedung Play, kita search Snap and Pay, SNAPPAY, Snap and Pay. Di atas sekali, kita tekan dan kita pasang dalam handset kita. Okey. Ini step yang pertama, cara mudah untuk kita menyumbang kepada Smiti dan Roizah. Snap and Pay, kita boleh download melalui Google Play. Okay. Seperti mana kita sedia maklum, menyumbang ataupun sedekah itu satu amalan yang sangat digalakkan dalam Islam. Selain daripada Allah Subhanahu Wa Taala akan mengampunkan dosa kita, Allah Subhanahu Wa Taala akan menyelamatkan kita daripada segala bahaya yang ada di dunia ini, insya-Allah. Ini banyak kelebihan. Satu sumbangan kita, Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam Al-Quran, akan tumbuh daripada sumbangan kita itu seolah-olah 7 tangkai, dan setiap tangkai itu 100 benih. Mathal habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin 100 habbah. Itu antara ganjaran yang Allah Subhanahu Wa Taala sediakan kepada kita. Ini cara mudah untuk kita menyumbang kepada Smiti dan Roizah, supaya Smiti dan Roizah dapat bergerak untuk mendidik generasi dari semasa ke semasa, insyaAllah. Okey, dah selesai Snap and Pay. Kita boleh buka. Dia akan naik. Welcome to Snap and Pay. Dia akan tunjuk bagaimana kaedah-kaedah untuk kita guna. Just Snap and Pay. Kemudian, dia naik ni lah. Okey, selepas selesai, kita kena masuk sign in melalui Google Gmail kita. Okey. Sebagai pendaftaran. Okey, maknanya bila dah masuk sini, mari kita selesai untuk kita install Snap and Pay. Kemudian kaedah yang kedua ataupun step yang kedua adalah kita dapatkan QR code Smiti dan Roizah, iaitu dengan cara kita boleh masuk ke Facebook kita dan kita search Sekolah Menengah Islam Darul Izzah di Smidi. Kita masih lagi tak mengubah Facebook ini, nama atau nama yang lama iaitu Smiti, iaitu Sekolah Menengah Islam Darul Izzah. Boleh masuk ke Facebook Sekolah Menengah Islam Darul Izzah, dan kita tengok dalam page ni ada disediakan QR code. Okay, boleh tengok. Okay, contoh saya ambil rayuan sumbangan kecemasan wabak COVID-19, sumbangan untuk pembiayaan elang kaki tangan, pembiayaan bil utiliti dan seguati khas kaki tangan yang terjejas COVID-19. Okay, boleh buka dan simpan ke telefon kita. Simpan dalam telefon kita. Dalam gambar ni dia ada QR code. QR code ni dia akan membantu kita untuk kita sumbang kepada Smiti dan Roizah. Okay, selepas download, maknanya gambar ini telah ada dalam handset kita. Okay, kemudian kita buka Snap and Pay yang download tadi ni. Dan boleh buka. Okay, dia dah naik sini. Dia ada dua kaedah. Sama ada kalau kita ada QR code, gambar QR code, kita boleh terus untuk scan. Scan, dia akan naik payment untuk bayaran kita, sama ada RM5, RM10, RM20, RM50, RM100,
ataupun kita boleh set semua daripada jumlah RM5, RM10, RM20, RM50 dan juga RM100. Dengan cara yang pertama tadi ni, kita scan QR code yang ada, ataupun kalau kita tak scan tapi kita dapatkan QR code melalui folder ataupun gambar yang ada dalam handset kita. Okey, benarkan Snap and Pay mengakses foto, media dan fail pada peranti anda. Benarkan galeri dan QR code yang ada dalam handset kita, kita boleh klik dekat gambar yang ada QR code. Secara automatik dia akan sambung ke Snap and Pay iSedekah, dan kita boleh menyumbang kepada Pusat Pendidikan dan Kebajikan Darul Izzah ataupun sekarang ini dinamakan sebagai Smiti Darul Izzah. Kemudian kita boleh pilih kadar untuk kita menyumbang kepada Smiti Darul Izzah. Contoh RM10, kita set